Nase pengurusi Tan Sri Pengurusi, saya mencadangkan pindahan kepada rang undang-undang, pindahan kepada pasal 8 menurut peraturan mesyuarat 57-2. Tan Sri Pengurusi, section pasal 8 di mana pindahan dilakukan ke section 10 Oktan Ibu, saya memetik terlebih dahulu section 8 pasal 8A subsection 1 perangan kedua, di mana dia mengatakan it is shown to the satisfaction of a session court. Saya nak kaitkan yang ini dengan di muka surat sebelah Tan Sri Pengurusi bahagian E dengan memotong subsection 9. Untuk pengetahuan Tan Sri Pengurusi, subsection 9 ni sebenarnya adalah for the purposes of this section yang lama, ini adalah akta yang lama, bermaksud for the purposes of this section, court means the high court. Tan Sri Pengurusi bermaksud untuk section baru pasal 8 ini, kuasa yang sebelum ini diberikan kepada high court, sekarang kita pindahkan kepada session court. Seperti biasa, saya kena mendapatkan penjelasan mengapa guru Superior Court yang membuat ruling, kini kita memberikan kuasa ini kepada lower court, which is session court. Saya minta penjelasan, walaupun tak akan dapat, tapi saya rasa Tan Sri Pengurusi faham alur tuju saya, sebab kuasa yang berat kita akan beri, tetapi kita beri kepada session court. Saya teruskan dengan fasal A sub 1 sub A, di mana ada perkataan bodily injury or damage to property. Untuk pengetahuan Tan Sri Pengurusi, sebelum ini perkataannya adalah unlawful violence. Unlawful violence sekarang dikategorikan sebagai bodily injury or damage to property. Saya bagi satu contoh kepada Tan Sri Pengurusi. Contohnya agak menarik sebab telah digunakan dalam kes, kalau tak silap saya, saya ulang lagi sekali, kalau tak silap saya, dalam kes yang berhormat Rasa, di mana beliau ditangkap semasa berimpun, kalau tak silap saya, bila dibawa ke mahkamah, IO membawakan isu-isu seperti pasu bunga pecah, ada rumput dipijak. So isu sebegini, pasu bunga pecah dan sebagainya, boleh dikaitkan sebagai asutan sebab definisinya yang amat luas. So Datuk Sri Tan Sri Pengurusi, yang ini perkataan damage to property, kalau kita tak bagi penerangan dan uraian yang tepat, boleh membawa kepada penyalahgunaan. Sama juga dengan sub B Tan Sri Pengurusi, ill will dan hatred dimasukkan, tak ada uraian yang terperinci. Ini diberi subjectivity ataupun penerangan mengikut andaian sendiri, memberi lakuna yang terbuka untuk kita membuat uraian dan definisi sendiri. Dan isu yang dibangkitkan yang berumat kelang tadi pun ada di bahagian B, the classes of the population of Malaysia, yang itu pun boleh di salah gunakan Tan Sri Pengurusi, kalau kita tak takrifkan dengan seadil-adilnya, kalau kita gagal tak takrifkan dalam bentuk yang memadai untuk menjadikannya sebagai satu asutan. Saya teruskan dengan bahagian seterusnya, berkenaan dengan sub B kurungan sub B lagi, in the case of a prohibited publication by electronic means. Yang ini sebenarnya untuk pengetahuan saya yang berhormat Tan Sri Pengurusi, ini membawa kepada semua WhatsApp, Twitter, Facebook dan sebagainya. Tetapi kalau kita ada IGP kita, Ketua Polis Twitter kita, hebat dengan mencari kesilapan pemimpin-pemimpin pembangkang, saya tempoh hari telah membawakan satu isu kat sini, semasa itu Tan Sri Pengurusi tiada dalam tempoh percutian, saya membawa isu tentang Ayanda Raja Provokasi.
tansi pengungsi. Untuk pengetahuan tansi pengungsi, Ayanda Raja Provokasi ini dia telah menghina Yang di-Pertuan Agong, dia telah menghina kerabat di Raja Johor, dia telah menghina polis di Raja Malaysia, dia juga telah menghina IGP sendiri sebagai seorang anak aram, anak babi. Saya telah bawa isu ini dalam Dewan Yang Mulia ini, dan menteri sendiri telah menggunakan kenyataan akhbar sebagai contoh yang saya sediakan, dan dia telah kata dia akan ambil tindakan untuk pengangkatan Tan Sri Pengerusi. Sampai hari ini tak ada apa-apa tindakan diambil, tapi itu tidak bermaksud saya nak sabitkan Ayanda Raja Provokasi ini di bawah Akta Hasutan. Masih lagi boleh guna banyak kanun akta-akta lain yang sedia ada untuk sabitkan individu ini. Untuk perhatian Tan Sri Pengerusi, Ayanda Raja Provokasi ini dia delete Facebook dia, tapi 2-3 hari yang lepas dia datang balik dengan Ayanda Raja Provokasi 2.0. kalau saya tak sempat nak tunjuk kepada Tan Sri Pengerusi, tapi kali ini lebih dahsyat. Tan Sri Pengerusi menghina kaum India, menghina kaum Cina sampai April 4 bulan. Dia tulis kat sini, saya bacakan, tapi saya minta maaf Tan Sri Pengerusi. Saya hormat Tun Mahathir, walaupun saya tak berminat dengan polisi beliau, dasar beliau, kebanyakan berlakunya kekikisan di negara ini saya salahkan beliau, tetapi sebagai seorang yang pernah memimpin negara ini, seorang yang umurnya lebih 90 tahun, kita tak perlu aibkan beliau, kita tak perlu boleh ina beliau, caci beliau. Yang kita boleh soal adalah dasar polisi beliau. Tapi di Facebook ni, dengan izin Tan Sri Pengerusi, beliau kata amaran keras dari Ketua Polis Negara, Syabas IGP, ang tangkap dia Tun Mahathir, anak keling paria kuti ini dibawa Akta Hasutan. Datuk nak mampu pun dah dok ganggu pentadbiran negara lagi, dia teruskan dengan perkataan lucah. Apa yang sedang berlaku Tan Sri Pengerusi? Mengapa Ayanda Raja Provokasi 2.0, saya terangkan dalam media, saya bawa masuk dalam dewan 2 kali, dia padam dia punya Facebook. Hari beberapa hari yang lepas dia kembali dengan Ayanda Raja Provokasi 2.0. orang yang menghina kerabat diraja, orang yang menghina Yang di-Pertuan Agong, orang yang menghina IGP, orang yang menghina PDRM, tapi tiada tindakan. Inilah keluhan yang kita kritik dari tadi, di mana ada selective prosecution. Yang kita risau, yang kita takut adalah sebegini. Apakah ini ejen? Boleh saya katakan ini sebagai ejen dibiarkan supaya membawa baur-baur perkauman? Mengapa tiada tindakan? Dan saya tak boleh terima alasan bahawa pihak polis kita tidak bijak, Tan Sri Pengerusi. Kalau Tan Sri Pengerusi, ada beberapa hari yang lepas timbalan menteri mengatakan sehingga tahun 70-an, 80-an polis kita adalah yang terbaik. Saya terima, sebab itu adalah didikan mendiang ayah saya mengatakan polis Malaysia adalah yang terbaik. Kini mereka masih boleh melakukan, tetapi disebabkan mereka memilih, sebab itulah kes-kes sebegini tidak diselesaikan. Sekejap. Tan Sri Pengerusi, pagi tadi saya dah tekankan, dibawa oleh Yang Berhormat Tuaran sebagai contoh. Dia mengatakan di kawasan dia ada isu-isu perkauman. Dia telah melakukan, ramai telah melakukan laporan polis, dan ditekankan bahawa tidak tahu apakah statusnya. So saya tekankan, kalau pihak polis menjalankan tugas dengan betul, IGP boleh melakukan penyiasatan secara adil, dan Kementerian Dalam Negeri boleh memberi arahan yang sepatutnya dan sewajarnya, peristiwa itu tak akan berulang, tak adalah kita bahas undang-undang ini pada hari ini. So saya letak kelemahan ini kepada kementerian, saya letak kelemahan dan kecuaian ini kepada IGP dan pihak polis, tidak memberhentikan isu-isu sebegini pada tahap masih lagi api yang kecil. Mereka membiarkan
Ia menjadi api yang membara supaya undang-undang ini boleh diluluskan. Ini adalah agenda yang tidak sepatutnya dilakukan Tan Sri Pengerusi. Saya masuk seterusnya, Tan Sri Pengerusi, dengan bahagian C. Ya, minta maaf. Dengan izin satu sila. Ya. Masih Tan Sri Pengerusi, masih apa? Berapa minggu lepas